Filipina. Melaka. Taiping Perak. Oh, local lah. Orang Malaysia. Tapi China. Okay, okay. Boleh tak awak ke depan, ke depan? Kita menari, kita menari. Yes. Orang ramai nak tengok awak menari. Ya, tepuk sikit. Bukan senang nak tengok orang Taiping menari. Okay, kita bagi lagu Cina boleh? Lagu apa? Lagu Wada Cikli Jiyoni Milta. You know? You know? Okay. Okay. Kita bagi kita layak, jangan kita tukar kita letak live lah. Kita nak panggil Uncle Abu Zato menyanyi bersama kita. Wada Cikli Jiyoni Milta Miao Shan Jin Wada Cikli Bimuja Thank you.